Hai, Assalamualaikum. Hari ni aku nak buat unboxing satu game daripada EA Sports nama FIFA 19. Dan aku punya pisau kuting, kan? Kalau kuting. Dapat. So, okay. Masih. Ya. Kena kena potong. Wah, tak guna aku putih. Haa, ni pun. FIFA 19 Standard Edition berharga RM230. Kalau tak mahal. Jom kita buka. Orang kata boleh ni Gonada tujuh. Kalau korang beli FIFA 19 the Standard, korang boleh tak? Boleh tujuh satu pack. Dan tujuh boleh guna tujuh Cristiano Ronaldo. Ini untuk iklan full beauty full pack. Dan ini design design FIFA lighting makeup untuk full beauty FIFA lighting. Ini untuk FIFA makeup. Nak unboxing yang ni, korang boleh like ataupun subscribe YouTube channel aku. Okay, bye.